Banjir dijangka melanda Terengganu dan Pahang. Assalamualaikum saudara dan salam Malaysia Madani. Anda bersama saya Suhail Mohamad Nur dalam berita tengah malam. Saudara, banjir dijangka berlaku secara berperingkat di Terengganu dan Pahang sehingga Selasa ini. Ia membabitkan beberapa kawasan rendah berhampiran sungai dalam lingkungan 5 km. Di Terengganu, banjir dijangka berlaku mulai 2 pagi ini hingga 2 pagi Selasa depan. Ia melibatkan daerah besut iaitu di sekitar Kampung La, Kampung Seberang La, Kampung Kruak dan Kampung Pengkalan Nangka. Di Kemaman pula membabitkan Sungai Kijing iaitu di sekitar Kampung Sungai Mas, Kampung Pelantuh, Padang Kubu, Kampung Paman dan Kampung Sungai Pinang. Jangkaan banjir di daerah sama juga melibatkan Sungai Kemaman iaitu di sekitar Jambatan Air Putih, Kampung Teladas, Kampung Darat Air Putih, Rumah Pampaya Paman, Kampung Binjai, Kampung Bukit Mentok, Kampung Kubang Kurus dan Kampung Fikri. Amaran banjir itu turut melibatkan Sungai Tebak di daerah sama. Ia meliputi kawasan rendah dalam lingkungan 5 km sekitar Jambatan Tebak. Manakala sungai tersat di hulu Terengganu pula membabitkan kawasan sekitar kilometer 8 Jalan Sekayu, Kampung Pelandan, Kampung Ceting dan Kampung Bukit Gemuruh. Di Pahang pula banjir dijangka berlaku mulai 8 pagi nanti sehingga 8 pagi Selasa ini. Ia melibatkan daerah Kuantan di Sungai Kuantan dengan lokasi dijangka banjir ialah di sekitar Kuantan Bypass, Bukit Rangin, Kampung Sungai Tiram, Tanah Putih, Kampung Cenderawasih, Kampung Jawa dan Medan Warisan. Daerah sama membabitkan Sungai Belat. Kawasan diramal banjir ialah di sekitar Seri Damai, Taman Pandan Aman, Kampung Jaya Gading, Kampung Gudang Rasau, Kampung Teluk Mahang dan Kampung Gelugur. Banjir juga diramal melanda kawasan Kampung Galing, Taman Galing, Kampung Alor Akar, manakala di Sungai Ular meliputi lokasi sekitar Kampung Sungai Ular dan Kampung Cerating Damai. Sementara itu, banjir di Kelantan makin pulih. Setakat 9 malam, jumlah penduduk terjejas berkurang kepada 670 orang berbanding 778 orang petang tadi. Mereka kini berlindung di dua pusat pemindahan sementara PPS di Pasir Mas. Ini membabitkan PPS SK Gual Tok Deh dan SK Gual Periuk. Hujan sangat lebat berterusan tahap bahaya dijangka berlaku di seluruh Terengganu dan Kelantan sehingga Isnin ini. Amaran sama turut dikeluarkan Met Malaysia di Jerantut dan Kuantan, Pahang. Selain itu, amaran hujan berterusan tahap buruk turut dikeluarkan di beberapa lokasi di Pahang bagi tempoh sama. Ini membabitkan tanah tinggi Cameron, Lipis, Maran, Pekan dan Rompin. Amaran hujan berterusan tahap waspada pula membabitkan seluruh Perlis selain beberapa lokasi di Kedah dan Perak selama 2 hari mulai 24 Disember. Di Kedah membabitkan Langkawi, Kubang Pasu, Kota Setar, Pokok Sena, Padang Terap, Pendang, Sik dan Baling. Manakala Perak pula Hulu Perak dan Kuala Kangsar. Amaran sama turut dikeluarkan bagi Pahang melibatkan Raub, Bentong, Temeluh dan Bera. Manakala Johor membabitkan kawasan Mersing dan Kota Tinggi sehingga 24 Disember.
Aliran trafik di beberapa lokasi di lebuh raya utama dilapor sesak sepanjang hari ini. Ia susulan cuti panjang hujung minggu sempena hari Krismas yang berlangsung serentak dengan cuti sekolah. Pengguna memanfaatkan sepenuhnya pemberian tol percuma yang diumum kerajaan. Tinjauan RTM di Hentian Jejantas Sungai Buloh 9 malam tadi mendapati aliran trafik perlahan namun lancar. Hujan mengakibatkan pengguna memperlahankan kelajuan kenderaan. Pengguna diminta sentiasa berhati-hati bagi mengelak kemalangan. Bagi pengguna yang belum memulakan perjalanan, rujuk jadual cadangan waktu perjalanan yang disedia syarikat konsesi lebuh raya. Ini bagi melancarkan pergerakan dan mengelak kesesakan lalu lintas di lebuh raya. PDRM minta bantuan polis antarabangsa Interpol berhubung siasatan kes kematian kanak-kanak autisma Zain Ryan Abdul Matin. Fokus tertumpu kepada kajian beberapa maklumat dan bahan bukti. Ada, kita ada minta bantuan daripada Interpol dalam database mereka sebab ada beberapa maklumat walaupun bukan konklusif tetapi yang boleh bantu siasatan kita, kita pun ada sedikit maklumat yang mereka, pihak Interpol boleh semak dalam database mereka. 6 Disember lalu, Zain ditemukan meninggal dunia berhampiran anak sungai kira-kira 200 meter dari blok kediamannya di apartmen idaman Damansara Damai. Mangsa dilapor hilang sehari sebelumnya. Hasil bedah siasat menemukan kesan kecederaan pada leher dan badannya akibat mempertahankan diri. Kes disiasat bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Dalam pada itu, siasatan kes berkenaan kini masuk fasa ketiga. Tumpuan pasukan forensik PDRM terarah kepada unit dan blok tertentu apartmen berkenaan. Kita masih berusaha untuk cari sebab keadaan kes ni menyukarkan pihak polis untuk mengetahui primary crime scene yang dalam masa yang lebih awal. Keadaan kes dia sebegitu. So ini cabaran yang pada pihak polis lah. Setakat ini pihaknya telah rakam keterangan 225 individu terdiri daripada keluarga mangsa dan penduduk apartmen berkenaan. Turut diambil 248 sampel DNA. Sepanjang siasatan, 12 individu ditahan namun tiada kaitan dengan kes bunuh Zain Ryan. Geng rantau Fiesta didalangi warga Rohingya yang aktif kegiatan samun dan pecah rumah tumpas. Tiga anggotanya ditembak mati polis Selangor dalam kejadian berbalas tembakan di Selayang Jaya semalam. Kesemua suspek berusia sekitar 30-an dipercayai sedang dalam perjalanan untuk melakukan kegiatan pecah rumah di sekitar Batu Cave dan Pasar Borong Selangor. Dan kumpulan ini juga didapati bergiat di 6 negeri, Melaka, Negeri Sembilan, Selangor, Kuala Lumpur, Pahang dan juga Pulau Pinang. Keseluruhan kes samun yang dilakukan oleh kumpulan ini saya boleh kata lebih dari 50 kes lah. Selangor saya boleh kata 27 kes dan kita masih menyiasat kes-kes di negeri lain. Saki baki ahli kumpulan yang masih bebas kini diburu. Polis juga sedang menyiasat kediaman suspek sekitar Batu Cave dan Selayang untuk mengesan pembeli barangan daripada geng berkenaan. Polis Perak pula giat memburu dua lelaki dipercayai terlibat kes pecah rumah di Taman Mansion Ipoh. Kejadian berlaku pada 12 Disember lepas mengakibatkan kerugian RM1.24 juta.
Ketua Polis Daerah Ipoh ACP Yahya Hassan berkata mangsa lelaki berusia 28 tahun bekerja sebagai peniaga. Dia mendakwa kehilangan koleksi jam tangan mewah pelbagai jenama, barang kemas, telefon bimbit dan komputer riba. Gambar dua suspek terlibat telah disebar untuk bantu pengesanan. Orang ramai yang ada maklumat diminta hubungi talian tertera. Sebuah bot nelayan tempatan bersama empat kru warga asing ditahan di perairan Perak Jumaat lalu. Penahanan dibuat Maritim Malaysia semasa aktiviti rondaan menerusi Op Sayong, Op Tanjung dan Op Tiris. Turut dirampas peralatan dan hasil tangkapan. Bot mencurigakan itu dikesan ketika melakukan aktiviti perikanan. Ia dikendali tekong warga Thailand bersama tiga lagi kru terdiri daripada warga Myanmar dan Kemboja. Tekong gagal kemuka dokumen kebenaran penggunaan kru warga asing dan penggunaan peralatan komunikasi. Kesemua kru itu tidak miliki dokumen pengenalan diri yang sah. Kes disiasat di bawah Akta Perikanan 1985. Dakwaan kononnya pemandu kenderaan awam yang bawa pendatang tanpa izin boleh dikenakan tindakan adalah palsu. Tegas Ketua Pengarah Immigration Datuk Ruslan Jusoh, pihaknya sedia maklum pemandu berkenaan tidak ada sebarang kuasa dalam pembuktian status penumpang di bawah. Justru mereka tidak harus dibebankan dengan urusan pembuktian berkenaan. Bagaimanapun, tindakan akan dikenakan terhadap pemandu yang didapati sengaja melindungi mana-mana individu yang diketahuinya telah melanggar akta. Jabatan Immigration tidak akan sama sekali berkompromi dalam perkara berkenaan. KPDN tidak tolak kemungkinan lebih banyak kartel besar akan dikenakan tindakan. Siasatan menyeluruh terhadap beberapa kartel sedang dilaksana. Fikir semalam, dua hari lepas, 22 hari bulan itu satu kes terbesar semenjak MyCC ditubuhkan pada tahun 2011 yang lalu. Penalti yang melibatkan lima syarikat dengan nilai 415 juta itu merupakan kes terbesar. Dan saya mengharapkan dengan adanya kes ini, ia boleh menjadi deterrence, peringatan kepada pihak industri supaya menjunjung etika dalam berniaga dan sama-sama kita menegakkan dan mewujudkan persaingan yang sehat. Dalam pada itu, beliau memaklumkan usaha membanteras kegiatan kartel yang sabotaj usaha kerajaan bantu rakyat akan dilaksana lebih agresif pada 2024. Menurut Dato' Armizan, cabaran akan lebih besar tahun depan susulan penyasaran semula subsidi. Tegas beliau, aktiviti penguatkuasaan dan pemantauan akan dipertingkat. Fokus tertumpu kepada tiga sektor utama termasuk makanan, pertanian dan tipuan bidaan. Tindakan lima syarikat membentuk kartel penetapan harga makanan ayam disifatkan sebagai pengkhianatan kepada negara. Ia mengakibatkan kerajaan sukar mengawal harga awam selain merencatkan usaha ringankan kos sara hidup rakyat. Jadi sebab itu dia saya kata ianya pengkhianatan kepada negara. Ya. Kerana harga subsidi itu, subsidi di peringkat pengeluaran. Ya, dan di situlah mereka naikkan harga kos pengeluaran. Ya, dengan berpakat, mereka berpakat. Jadi kalau pengusaha pergi dekat syarikat ni harga macam ni. Pengusaha pergi syarikat ni harga dia sama. Lima-lima syarikat tu sama je. Jadi pengusaha tak ada pilihan. Bila kartel dah dibenteras, mereka tak boleh kawal lagi dah apa kos harga apa harga makanan tu, maka apabila kita boleh kawal harga ayam di peringkat pencitan walaupun kita dah apung. Ya, kita tengok kita boleh kawal. Jadi 1,277 kes pelbagai kesalahan direkodkan KPDN Johor sejak Januari lalu hingga kini. Kebanyakannya membabitkan kesalahan tidak pamer tanda harga, menyorok bekalan dan harga dikenakan tidak sama dengan tanda harga dipamer.
Yang tu kan, yang buku merah tu kan. Dalam tempoh itu, nilai rampasan yang dicatat melebihi RM7.21 juta. Kutipan, kompaun dan denda pula mencecah RM1.06 juta. KPDN Terengganu pula merekodkan 571 kesalahan sejak Januari hingga Khamis lalu. Nilai rampasannya mencecah RM1.92 juta. Ia hasil pelaksanaan lebih 50,000 aktiviti pemeriksaan di semua peringkat perniagaan. Sementara itu, operasi penguatkuasaan KPDN Kelantan sama sekali tidak terjejas semasa musim tengkujuh. Pelaksanaannya diteruskan seperti biasa dengan kerjasama agensi penguatkuasa lain. Fokus tertumpu di kawasan sempadan Malaysia-Thailand. Pengarah KPDN Kelantan Azman Ismail mengakui aktiviti penyeludupan tetap berlaku pada musim banjir. Air Sungai Golok yang melimpah ke kawasan tebing mengakibatkan penyeludup lebih mudah bawa masuk dan keluar barangan. Walaupun suka nak tak nak, kita kena buat. Itulah tugasan kita. Kita akan cuba sebaik mungkin. Kita ada PDRM, kita ada PJA, kita ada Marin. Dan juga kita ada custom immigration, beberapa agensi sempadan yang berada betul garis pernah sepanjang masa. Pihak kami KPDN untuk kawalan bekalan-bekalan supaya tidak keluar ke negara jiran. Itu tugas-tugasnya. Kami memang collaborate yang terbaiklah. Pemeriksaan KPDN Melaka membabitkan karnival jualan makanan di beberapa kawasan di Melaka Tengah pula mendapati kesemua peniaganya menaikkan harga jualan hingga 200%. Setakat ini, amaran telah dikeluarkan kepada peniagaan terlibat. Namun, jika kesalahan sama dikesan pada masa akan datang, kompaun akan dikenakan. Kita memantau secara rapat untuk semua kanibal jualan makanan yang sedang berlangsung di Negeri Melaka, dan kita faham salah satu alasannya adalah kos bahan mentah yang tinggi, tapi kami rasa ia bukannya menjadi satu alasan untuk menaikkan harga sebanyak 20% atau sebanyak 200%. Dan kita juga ingin menyarankan kepada semua peniaga-peniaga luar, khususnya peniaga-peniaga makanan, jangan naikkan harga dengan sewenang-wenangnya, sebab kalau naik, kami datang kita kompon on the spot. Tindakan meletakkan syarat bagi pembelian gula pasir merupakan satu kesalahan. Peniaga boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Pengguna diminta segera buat laporan kepada KPDN jika mengesan peniaga yang letak syarat mewajibkan pembelian 1 kilogram gula putih premium jika mahu membeli gula pasir kasar. Kita memang buat pemantauan kalau gula premium ni adalah okey, dia pilihan bukannya wajib. Tapi kalau jika dikenakan syarat untuk membeli gula biasa, perlu beli gula premium, itu salahlah. Kita akan ambil tindakanlah. Tapi kalau pengguna sendiri memilih untuk beli gula premium dan kedai itu menjual gula premium, tak menjadi kesalahanlah. Dan setakat sekarang kita tak menerima apa-apa aduan ada kedai yang mensyaratkan. Ini pula berhubung skim harga maksimum musim perayaan SHMMP. Di Selangor, hanya 4 daripada keseluruhan 1,091 premis yang diperiksa dikenakan tindakan. Ini menunjukkan kadar pematuhan tinggi peniaga di negeri berkenaan terhadap peraturan ditetapkan. KPDN Selangor yakin tahap pematuhan peniaga sepanjang SHMMP sempena Krismas juga berupaya mencapai sifar kesalahan. Ke arah itu, aktiviti penguatkuasaan di lokasi tumpuan akan dipertingkat. SHMMP sempena Krismas berlangsung semalam hingga Rabu ini. Tinjauan KPDN di pasar raya sekitar Labuan mendapati SHMMP Christmas dipatuhi. Tiada peniaga dikesan langgar peraturan bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Exco Negeri Sembilan S. Virapan pula akan bekerjasama dengan KPDN melaksana operasi penguatkuasaan SHMMP di negeri itu. Fokus tertumpu kepada usaha mengekang aktiviti pencatutan harga.
Perdana Menteri menegaskan Malaysia bebas suarakan pandangan dan pendiriannya selain menjalin hubungan baik dengan mana-mana negara. Mengambil contoh dasar pandang ke timur, Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia sebelum ini hanya menjadikan Jepun dan Korea Selatan sebagai contoh model pembangunan ekonomi. Namun kini ia turut merangkumi China, mengambil kira lonjakan pencapaian negara itu dalam aspek teknologi industri dan pendidikan. Dalam pada itu, beliau berkata hubungan baik Malaysia dengan Amerika Syarikat masih kekal meskipun hubungan dengan China sudah terjalin. Bagaimanapun, tegas Perdana Menteri, hubungan baik itu tidak bermakna Malaysia tidak boleh suarakan pandangan. Kestabilan politik dalam negara membolehkan kerajaan perpaduan fokus membangun dan mengembangkan ekonomi negara tahun hadapan. Perdana Menteri berkata usaha itu terarah kepada langkah mempertingkat pelaburan domestik dan menarik lebih banyak pelaburan luar. Kerajaan juga beri fokus terhadap kekuatan ekonomi menerusi aspek tata kelola, kemudahan menjalankan perniagaan selain mengurangkan karenah birokrasi. Selain ekonomi, aspek pendidikan turut jadi tumpuan. Ini termasuk memperkasa penguasaan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Ini pula susulan pelarasan tarif elektrik bagi pengguna semenanjung tahun depan. Langkah kerajaan memastikan 99% atau 8.2 juta pengguna domestik menerima subsidi amat disambut baik. Saya terkejut juga. Tapi bila dah diterangkan rupanya kami pengguna domestik B40 ni tak terkesan. Dan kami ni pun bersyukur Rebit masih diteruskan dan kami pun perlu berjimat cermat. Kan ni mula-mula kami agak terkejutlah sebab macam tinggi kan nanti kan. Tapi so far bila dah diterangkan kami sebagai golongan B40 ni tak terkesan. So alhamdulillah lah. Cumanya kami bersyukurlah sebab apa tak terkesan dengan golongan kami tak terkesan. Cumanya lah ni kita lebih kena berjimat cermat lah sebab ekonomi sekarang pun kan. Tapi so far alhamdulillah lah kami bersyukur sebab tak ada kenaikan. Bagi saya alhamdulillah bersyukur sangat. Sebabnya bagi saya ni golongan yang B40 memang sejuk sangat. Sebabnya sangat duit yang lebih tu boleh menampung keluarga saya seharian. Harapan dah mula sekolah. Tadinya kalau duit tu lebih, boleh bayar ujung yuran sekolah. Kalau boleh, lanjutkan lagi. Pelarasan tarif elektrik bawah mekanisme pelepasan kos tidak berimbang ICPT dilaksana secara penyasaran semula subsidi bagi pengguna semenanjung mulai 1 Januari hingga 30 Jun 2024. Bagaimanapun, 85% atau 7 juta pengguna domestik tidak akan terjejas menerusi pelarasan itu. Usaha ke arah mengurangkan penggunaan tenaga dipelbagaikan termasuk menerusi pemasangan panel solar yang terbukti menjimatkan janaan elektrik sehingga 90% sebulan. Ada pengguna hanya membayar bil elektrik serendah RM40 sebulan didorong amalan penjimatan tenaga yang cekap. Sazwani Samsu ada laporannya. Meskipun pelaburan awal pemasangan solar dianggap tinggi, untuk jangka panjang ia amat menjimatkan. Nampak ketara macam kalau asal rumah kami ini dengan 16 aircon, satu kalau pasang semua, saya memang very particular about switching off ni kan. Dia lebih kurang 2500. Tapi bila pasang solar 1000 saya tinggal. Sekarang ni teknologi solar dia makin lama makin canggih. Dulu kalau satu panel solar tu dia lebih kurang 120 watt sahaja. Tetapi sekarang sekeping solar panel ialah kapasitinya ialah lebih kurang 600 dah. Untuk rumah kita pakai lebih kurang 450 watt sahaja. Kalau maknanya sekarang kalau bumbung rumah tu kecil, dia boleh pakai kapasiti yang besar, sistem yang besar lah sebab kurang guna kepingan solar panel.
Pemasangan panel solar juga diselaras berdasarkan penggunaan elektrik individu. Penjimatan berganda dapat dinikmati menerusi skim permeteran tenaga bersih NEM 3.0. Dia tengoklah elektrik dia berapa. Okey, elektrik dia berapa, lepas tu berapa dia nak jimat. Dia kena cakap kat company yang pasang solar terkait dengan saya punya bajet sekarang. Sebab tu bila kita nak minta dari saya dapat, kita akan bagi 3 bulan punya elektrik. Dia akan tengok, okey, faset berapa fasa. Dia akan kira bil kita, lepas tu dia akan tolak daripada apa yang dibuat jenis elektrik yang dijana oleh solar panel ni. Lepas tu dia tolaklah baki tu berapa yang kita kena bayar. Setengah orang kalau dia pasang sistem dia yang bagus, hari yang bagus kan dia kadang-kadang dia dah over, dia dah kiranya bil hari tu ialah negatif. Jadi dia kumpul satu bulan kan kita dapat bil elektrik kita satu bulan. Jadi maknanya dia dah dapat jual benda tu. Kawan saya pasang, dia kata dia pasang kat rumah dia. Dia bayar dulu, dia kata 1,000 lebih, sekarang dia bayar 600 macam tu saja. Penjimatan juga boleh dinikmati menerusi pengurusan kecekapan tenaga yang efisien. Abang Lan saya sendiri sebelum pasang solar tu bermula dengan asas yang paling mudah ialah berjimat cermat. Dulu kita pasang lampu biasa. Tapi secara gradually bila bab dah terbakar dan sekarang ni pun dengan LED pun dah makin murah, dekat kedai boleh beli terus dan kita pasang. Saya tak tukar serentak semua LED. Apa yang berlaku ialah bila secara beransur-ansur lampu rosak, saya akan tukar secara beransur-ansur. Dan saya rasa sekarang sangat affordable lah ini. Kos dia nak elektrik secara konvensional dijangka akan terus meningkat. Justru pemerkasaan amalan penjimatan selain pemasangan panel solar adalah digalakkan ke arah pemupukan pengurusan elektrik yang efisien. Sazwani Samsul, RTM. Ashabul Kahfi itu orang beriman, orang mukmin. Dia kata kafir Kristian. Kristian itu agama baru, kafir laknatullah. Faham? Mengkafirkan pemuda Ashabul Kahfi sesat tak? Kalau orang percaya ke dia sesat tak? Ini yang dikatakan pemimpin-pemimpin jahil yang nak menunjuk pandai. Tular petikan ceramah seorang pendakwah bebas mendakwa Perdana Menteri terkilaf dengan mendakwa pemuda Ashabul Kahfi merupakan penganut Kristian. Semakan pasukan Biar Betul mendapati komen yang diberi adalah tidak benar dan ia diambil dari luar konteks. Menteri Agama yang kesal dengan kenyataan sedemikian menyifatkan tuduhan penceramah terbabit sebagai keterlaluan dan dibuat tanpa usul periksa. Ini kerana kenyataan dibuat Perdana Menteri adalah selari dengan penjelasan pejabat mufti wilayah persekutuan bersandarkan hadis sahih. Tindakan penceramah itu turut dikecam Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia YADIM. Tegas yayasan itu, perbuatan sedemikian hanya akan mencetuskan fenomena takfiri sama umat. Malah, kenyataan senada berkaitan agama pemuda Ashabul Kahfi pernah diutarakan penceramah sama 5 tahun lalu. Baca, dengar konteksnya, dan kita seorang pendakwa jangan terburu-buru ikut sentimen politik. Nah, ini masalahnya. Kalau ikut sentimen betul dari segi semangat agama, pertama, semak dulu kenyataan itu benar atau tidak. Keduanya, fakta itu benar atau tidak. Kalau tidak, boleh tegur saya boleh betulkan. Henti sebar maklumat tidak benar, elak perpecahan agama. Memainkan isu 3R merupakan jenayah. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Baik, saudara, berita tengah malam berakhir di sini. Dari sungai ke segara, Palestin pasti merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani.